Okay. Assalamualaikum, apa khabar semua? Selamat datang ke Family 3S Channel. Review hari ini, kami akan bawa satu lagi tent daripada brand Nature Hut. Okay, sebelum tu, special shout out kepada Unbot kerana sudi untuk sponsor tent untuk hari ini untuk kita buat review. Okay, nak tahu tent apa? Tent daripada Nature Hut, iaitu Village 5. Okay, nak tengok apa ada dalam packaging ni, apa yang datang dengan tent ni. Tonton video ni hingga habis. Okay, let's go. Untuk packaging Nature Hut Village 5, panjang keseluruhan lebih kurang 90 cm dan lebar lebih kurang 25 cm. Jadi untuk siapa yang menggunakan kereta jenis sedan atau kereta jenis hatchback, saiz ni masih lagi untuk mampu untuk masuk dalam bonet kereta. Okay, kita tengok apa yang datang dalam packaging ni. Let's go. Pada saya, packaging dia agak unik sebab dia tak ada cover bahagian atas. Dia hanya bagikan dua clip daripada jenis strap, dua clip strap, dan dia mempunyai bukaan ruang yang sangat luas. Dalam ni disertakan sekali cara-cara pemasangan, apa item yang ada dalam packaging ni. Jadi seperti yang anda boleh lihat, dia tunjukkan cara untuk pasang. Jadi untuk siapa yang baru pertama kali ingin menggunakan kemah ni, jangan risau. Anda boleh refer kepada guide ni dan anda boleh terus straight away pasang kemah anda. So, dalam ni pun dia ada tunjuk bagi tahu apa yang available dalam packaging ni. Okay, first kali kita boleh tengok kat sini. Okay, ini adalah outer layer bahagian untuk Nature Hut Village 5. Dia datang dengan strap, jadi senang untuk simpan. Next adalah bahagian inner tent. Okey, bahagian inner tent ni dia kemah ni dia adalah, pada saya dia adalah semi auto, di mana dia punya outer frame dan inner tidak disekalikan. Sebab tu dia boleh menjimatkan ruang, dan kalau anda tengok packaging dia, dia boleh gulung sampai kecil, jadi mudah untuk handle. So ini adalah bahagian inner frame. Ini adalah dia punya frame dan pole untuk bahagian awning. Kita tengok. Okey, seperti anda boleh lihat, dalam packaging ini sertakan dua set pole, aluminium pole, dia beri aluminium pole dengan sekali getah di dalam. Jadi untuk pemasangan adalah sangat mudah. Dan ini adalah frame untuk bahagian inner tent. Frame ni akan disambungkan ke inner tent dengan menggunakan velcro dan juga menggunakan hook. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk memasang tent ni, ya. Okey, ini adalah bahagian frame. Untuk kerangka luar dia ataupun frame dia ni menggunakan material aluminium, jadi dia sangat ringan. Dia tak berat sangat. Kalau boleh menggunakan besi steel, dia berjenis steel yang lebih tumpat. Selepas itu, dia juga didatangkan dengan pack dan juga pack jenis macam ni. Jenis ni dia ada glow in the dark, dan juga dia datang dengan tali ataupun guy line. Selain daripada itu, dia juga didatangkan dengan pack jenis macam ni. So ini adalah pack besi stainless steel. So kalau untuk bahagian untuk kawasan yang tanah keras ataupun tanah medium, anda boleh gunakan ini. Ataupun kalau anda gunakan tanah jenis keras, anda boleh gunakan pack yang jenis ni, lebih cheese, lebih besar dan lebih kukuh untuk di pack ke dalam tanah. Okay, ini guideline yang diberikan sekali dalam packaging ni. Okay,
secara overall itu itu adalah apa yang diberikan dalam packaging ni. Jom pasang. Okey. Sekarang kita akan pasang kemah Village 5 daripada Nature High. Let's go. So firstly kita akan buka dulu bahagian inner tent dan kita akan bentangkan dulu, kita tengok berapa saiz dia. Untuk Village 5, material dia menggunakan jenis Oxford cloth daripada jenis material dia adalah daripada jenis ripstop. Kalau anda boleh lihat di sini, garisan-garisan petak ni, ini adalah salah satu ciri-ciri ripstop. Jika ada apa-apa benda tajam yang mengoyakkan tan ni, dia mampu untuk menghentikan koyak tersebut daripada makin besar. So ciri-ciri ini adalah sangat bagus jika anda ingin mencari sebuah tan. Jadi kalau boleh cari jenis menggunakan material ada ripstop. Okey. Jadi anda boleh lihat bahagian frame ni dia ada getah. Jadi untuk memasang dia dah sangat mudah. Anda dah tak perlu risau nak tengok frame tali apa bahagian ni ke bahagian mana, kaki yang panjang ni ke mana. Anda just bukakan sahaja, anda just pasang je dulu dan akan tengok bentuk dia akan ditunjukkan. Setelah itu, pasangkan di bahagian kiri, sisi kiri dan kanan tank ni. Masukkan hujung bahagian frame ni ke bahagian lubang yang ada clip ni. So dia akan terus dirikan kemah tersebut. Okey. Jadi bila anda dah masukkan hujung yang tajam ni ke dalam lubang tersebut, terus sambung untuk klipkan di bahagian sisi blok. Dan anda boleh tengok dia akan terus berdiri tegak. Untuk tank Village 5 ni, panjang keseluruhan daripada kanan ke kiri lebih kurang 240 cm. Manakala di bahagian sisi pula, panjangnya lebih kurang 210 cm. Tinggi untuk ruang masuk adalah lebih kurang 160. Manakala tinggi keseluruhan adalah 190. Jadi untuk tinggi 170 cm saya, tank ni adalah sangat sesuai. Ada clearance di bahagian atas untuk anda letakkan kipas, lampu di bahagian dalam. Selepas ini saya akan bawa anda untuk tengok bahagian dalam. Jom. Okey, sesuatu yang paling saya suka tentang tank ini adalah ruang ventilation dia. Seperti anda lihat, di bahagian atas dia menggunakan kain jenis mesh. Jadi haba yang terkurung di dalam bahagian tank ini boleh keluar dengan senang. Selain itu, tank ini juga didatangkan dengan tingkap di empat-empat bahagian. Satu,
2, 3 dan 4. Okey. Di bahagian kiri, tingkap di bahagian sini mempunyai kain mesh untuk kita buka sewaktu siang. Jadi udara panas tu boleh keluar. Selain itu, di bahagian bawah ni adalah ruang, bila nanti saya akan tutup, saya akan letakkan bahagian inner, anda korang boleh tengok. Ini adalah ruang yang tertutup dengan bahagian inner, anda akan lihat, ini adalah ruang yang tertutup dengan bahagian outer layer. Jadi untuk akses, anda nak ambil barang atau kasut, boleh, kalau anda tak nak tinggal di luar takut basah, anda boleh tinggal di bahagian tepi ni untuk mengambil kasut anda jadi tak basah. Selain daripada itu, pintu belakang menggunakan konsep dual layer di mana dia mempunyai privacy door dan mesh untuk anda buka. Selain daripada itu, bahagian belakang ni juga mempunyai satu lagi pintu untuk anda akses. Jadi anda mempunyai pintu di bahagian hadapan dan juga anda boleh memilih untuk menggunakan pintu yang lebih besar. Di bahagian kanan tent ini juga disediakan satu pintu. Ini adalah privacy layer dan juga yang juga menggunakan mesh, kan jenis mesh untuk ventilation. Selain daripada itu, ia juga mempunyai satu lagi pintu di sebelah kanan ini untuk akses ke bahagian luar. Jadi anda punya option 1, 2, 3 bahagian untuk anda akses ke dalam tent ini. Okey, kita dah tengok bahagian inner tent di Rishwah ni. Jadi sekarang kita akan pasang bahagian outer layer dia. Sebelum itu, anda perlu pastikan di mana bahagian hadapan dan di mana bahagian belakang. Okey, seperti anda lihat di sini, ada tempat satu bahagian bukaan yang besar. Okey, so tingkap ini adalah untuk di bahagian belakang. Jadi, letak tingkap bahagian belakang. Setelah anda memasang bahagian outer layer dia, anda terus boleh klikkan di bahagian bawah untuk securekan outer layer ke inner tent ni. Setelah anda pasang klip keliling, sekarang kita boleh kemaskan kemah ini dengan menegangkan ke seluruh bahagian kiri dan kanan. Okey, inilah dia Nature Hut Village 5. Okay, alright. So seperti anda boleh lihat tadi, bahagian keliling Nature Hut Village 5 ni, apa yang saya suka untuk Nature Hut Village 5 ni adalah dia mempunyai dua lubang angin untuk ventilation di bahagian belakang. Seperti anda boleh lihat tadi, ini adalah tingkap, anda boleh buka. Okay, kiri dan kanan dia. Okay, dan anda boleh gulung bahagian belakang ni untuk bahagian ventilation. Tadi ni sepatutnya saya pack ini ke bahagian belakang. Okey, ini adalah ventilation di bahagian sebelah kanan. Selain daripada itu,
Ia juga mempunyai ruangan simpanan di bahagian kiri kemah ini. Anda boleh lihat, ini adalah anda boleh letakkan ruangan utilities anda. Okey. Jadi, sewaktu hujan, bahagian utilities anda ini tidak tak basah dan anda boleh akses dengan mudah daripada bahagian dalam kemah. Dan anda boleh akses ke ruangan bahagian dalam kemah. Jadi, ini dah bahagian dalam kemah selepas dipasang outer layer. Jadi anda boleh lihat ini bahagian keliling. Jadi ini untuk ruangan kalau anda nak simpan kasut atau apa-apa bahagian yang anda tak nak basah, daripada letak di bahagian luar, anda boleh simpan di bahagian dalam. Okey, ini ruangan utility. Ini adalah ruangan utility sini. Okey. So itulah sedikit sebanyak ciri-ciri yang ada untuk bahagian outer layer Nature Hut Village 5. Okey, jadi itulah sedikit sebanyak review kami tentang Nature Hut Village 5 yang disponsor oleh Unbot. Jadi kami dah bawa anda keliling kemah ini, apa ciri-ciri yang ada untuk kemah Village 5 ni, bahagian dalam, kiri dan kanan, ruangan yang ada untuk kemah ini. Apa yang saya dapati kemah ni, dia punya plus point adalah kami telah pun menggunakan kemah ini di Cameron Highland, walaupun tempat yang sejuk dan sangat lembap ni, tiada condensation yang berlaku di bahagian dalam outer layer ni. Jadi memang untuk tempat-tempat yang sejuk seperti ini memang sangat recommended lah. Selain daripada itu, ruangan-ruangan yang ada di bahagian kiri dan kanan boleh anda gunakan semaksimum mungkin untuk anda menyimpan bag utility, barang-barang anda, kasut. Jadi bila hujan, jadi tak basah. Okey. Sekali kami ingin ucapkan terima kasih kepada Unbot kerana sudi untuk sponsor tent ini kepada kami untuk review kali ini. Okey, jadi jika anda berminat untuk memiliki tent ini, jangan lupa untuk datang ke Unbot. Boleh saja Unbot ke Bangi dan dia akan terus boleh dapatkan kemahnya di sana. Jangan lupa like, komen dan share video-video kami. Dan jangan lupa tekan butang lonceng untuk notification. Bye.